Hai, Assalamualaikum. Okey, hari ini Aizah nak sharing macam mana kita nak atasi masalah batuk berkahak pada anak-anak. Okey, bila kita sebut anak-anak, kan kita memang risau. Batuk sikit pun kita dah risau. Apatah lagi batuk berkahak dan lama. Susah nak baik, kan? Betul tak? Okey, jadi Aizah nak sharing apa yang Aizah buat untuk anak Aizah bila anak Aizah batuk berkahak. Anak Aizah yang kedua, Hana Khadijah ni, dia memang selalu batuk berkahak. Ha, um, Kalau demam sekejap pun macam baru pagi tadi demam, lepas tu dia terus batuk berkahak. Lepas tu ada merah, tekak dia merah kan. Okey. Apa yang Aizah buat, Aizah suruhlah dia minum air yang banyak kan. Minum ais kalau macam tekak merah, Aizah selalu juga suruh dia makan aiskrim vanila. Okey, selain daripada usaha-usaha tu, apa yang boleh kita bantu lagi anak kita untuk cepatkan hilang batuk berkahak ni? Okey, Aizah selalu bagi Hana, bila batuk, Aizah bagi dia Omega Guard Shaklee. Omega Guard Shaklee ni sangat bagus. Dia bukan ubat tau. Dia adalah suplemen iaitu minyak ikan. Yang tinggi EPA dan DHA. Okey, dia juga sebagai anti radang. Dia bagus untuk orang yang batuk. Orang yang berkahak. Bukan je sahaja untuk kanak-kanak tetapi untuk orang dewasa pun bagus ambil Omega Guard Shaklee ni kalau ada batuk. Okey, jadi bila dia batuk je Aizah terus on. Kadang-kadang tu tak batuk pun memang Aizah bagi Omega Guard Shaklee ni. Sebab apa? Dia bukannya untuk batuk saja. Dia bonus bila kita bagi dekat anak kita, dia bagus untuk IQ anak kita. Kalau macam dia macam vitamin minda lah kan. Dia bagus untuk IQ kita. Dia sebab dia punya ikan. Pernah tak dengar kalau orang makan ikan salmon, ikan tongkol kan, dia bagus untuk membantu IQ kan. Jadi ni samalah dengan minyak ikan kita. Memang tinggi DHA dan EPA membantu. Okey, Omega Guard Shaklee ni juga anti radang yang membantu masalah batuk, masalah kahak. Okey. Bila kita tahulah kan bila anak kita batuk lama, berkahak, kita takut juga dia merebak kepada masalah pula kepada paru-paru anak kita. Bukan orang dewasa je, orang kanak-kanak je, dewasa pun boleh kan. Boleh terkena masalah paru-paru. Jadi Omega Guard Shaklee ni sangat membantu. Lagi bonus lagi kalau kita ambilkan bagi anak-anak kita. Kalau anak kita ada masalah eczema, ada ruam-ruam, selalu ada ruam kan, merah-merah kat badan. Omega Guard Shaklee juga membantu untuk mengurangkan eczema, mengurangkan ruam. Banyaklah yang Omega Guard Shaklee ni boleh membantu anak-anak kita sihat. Okey. Jadi, kepada ibu-ibu yang ada anak yang alami masalah batuk berkahak yang lama ataupun yang baru, Aizah sangat cadangkan bagi Omega Guard Shaklee ni kepada anak-anak kita. Sangat bagus dan selamat untuk anak-anak kita. Aizah bagi ke anak-anak. Okey. Ada pertanyaan. Kalau bagi Omega Guard Shaklee ni berapa tahun yang boleh ambil? Okey, start 1 tahun ke atas dah boleh ambil Omega Guard Shaklee ni tau. Okey, kita ada cara kita untuk makan. Nanti kalau ada pembelian dengan Aizah, Aizah akan share lah, bagi konsultasi cara pengambilan yang betul untuk anak-anak kita dan untuk diri kita juga. Okey, sebab Omega Guard Shaklee ni adalah vitamin satu keluarga. Husband boleh ambil, kita boleh ambil, anak-anak pun boleh ambil. Satu botol untuk satu keluarga. Okey? Jadi sesiapa yang berminat dengan Omega Guard Shaklee ni, bolehlah hubungi Aizah di 017 305 3031. Okey? Bye.